ni cara-cara nak makan wok semeter. Wok semeter. Dah ingat apa kau? Okay, wok semeter. Ha ni. Biasa orang ni, orang pecek ni kan. Habis peluang tangan kan, merah habis sini kan. Ha ni cara yang paling mudah kan. Ni pekang kan. Ha pekang. Lepas tu tarik punak je. Okay, ha jep. Ambil punak dia. Lepas tu kita pun buka. Dah semua benda. Dia puas lalu. Very